Hari ini Civic FE baru pasang full bodykit, ambient, light, full P, F, full tinted. Semua satu kali pasang di kedai kami, tidak perlu pergi sini, pergi sana susah-susah. Satu kali buat semua barang, di sini ada bundle special price. Sekarang ada offer, ambient light dari RM 4x, tinted premium dari RM 2x, full P, F dari RM 2x. Sudah hampir siap ambient light, lepas siap, pasang bodykit Yofer. Proton X70 full chrome delete, wrap dalam ceramic carbon. Wrap dalaman, harga dari RM 2x5 kris. Chrome delete hitam, whole kereta. Honda CR-V polish, full kereta. Toyota Camry check-in, full wrap, warna kereta. Honda City check-in, full tinted kereta.